Assalamualaikum. Bilame. Hello, welcome back channel. Nah, hari ini Arika buat apa? Nah, seperti ini suasana rumah kalau di dalam. Mami nangis. Tengok. Layan meme main tak apa, janji dia happy. Nah, seperti inilah selama PKP duduk rumah. Mami nak buat apa? Buah homework. Itu mainan mami buang boleh tak? Mainannya mami buang boleh tak? Tak boleh ya. Nanti Arika boleh kemas. Boleh. Adik perlu kisah apa tu sekarang? Wah, Among Us ya. Sama mami. Sama. Among Us baby. Kenapa macam tu? Iya, tak cantik bukan coret macam tu lah. Mami tengok. Itu matanya. Among Us. Mami nak baby Among Us. Mami nak baby Among Us boleh ke? Okay, sisik. Seperti inilah Arika kalau di rumah. Kalau dia sudah layan mainan, tak boleh tinggal dia. Sebab takut nanti dia punya sakit datang. So, kita layan dia hari ini. Layan Arika, Mas. Main. Mami, ini baby Among Us. Iya, baby Among Us. Mami happy ya. Iya, baby Among Us. Baby Among Us. Iya ke? Wah. Mami yang baby Among Us ini. Wah, meme lihai oh. Mami, dedeng. Ini. Dia. Good. Meme paling suka Among Us ya. Meme buat lagi. Okey, buat lo. Oh, itu Among Us ya. Imposter. Oke, okay, sudah siap belum? Iya, udah banget ya. Oke, okay, bye-bye. See you next video. Oke. Okay.